Okay, assalamualaikum, salam sejahtera. Okay, alhamdulillah lah ni kita dah ramai banyak negeri dah PKPB, PKPP. So dah boleh start mengajar balik. So, apabila jurulatih dan pembantu jurulatih nak ajar tentang CPR, apakah perubahan CPR semasa pandemik COVID-19 ni? Okay, so masih guna Dr. S ABCD, masih guna Dr. S ABCD. Danger ada tiga lah, kepada penyelamat, kepada mangsa dan kepada persekitaran. Pastikan danger ni, penyelamat kena pakai PPE. Dia mesti ada face mask, dia mesti ada face shield, baru dia boleh buat CPR dekat orang. Okay, kena pakai glove. Okay, kalau tak ada glove, pakai plastik, plastik hijau kita ikat. Nah, at least ada protection untuk penyelamat. Untuk mangsa pula, pastikan mangsa dipakai dengan face mask. Okay, cari face mask extra, pakai dekat mangsa dulu. Okay, kalau face mask tak ada, kita letak satu kertas dekat wajah mangsa ataupun satu kain yang nipis letak dekat atas wajah mangsa supaya bila mangsa bernafas, dia punya wap nafas tu tak terus kepada penyelamat. Okay, kemudian persekitaran, pastikan keadaan persekitaran selamat lah. Kita tak ada dekat tengah-tengah highway, tak ada kereta yang boleh langgar kita semualah. Okay, respon, cari tengok mangsa ada respon tak. Kalau bayi, kita cari respon dekat tapak kaki. Okay, kemudian shout for help, telefon 999, bawa AED. Okay, kemudian airway. Sekarang untuk pandemik COVID-19, airway tak payah buka, biarkan dia macam tu. Okay, breathing selalu kita buat 3M, melihat, mendengar, merasa. Look, listen, feel. Sekarang kita cuma melihat, kita tak mendengar, tak merasa. Okay, 3M, kita cuma melihat, tak ada dengar, tak ada merasa dah. Okay, cuma lihat, dada dia ada nafas tak. Kemudian sambil lihat, kita boleh tekan nadi, kita nak check tengok ada nadi ke tak ada. Okay, kalau nadi tak ada, nafas tak ada, baru kita buat dengan compression. Baru kita start compression, sama juga 30 kali. Kalau tak ada BVN, kalau tak ada alat-alat lain untuk bantuan mulut ke mulut, compress sahaja pun boleh. Untuk orang awam, compress sahaja pun boleh sehingga ambulans sampai, bawa AED, kita pasang AED. D untuk AED. Okay, itu saja update CPR semasa COVID-19 ni. Terima kasih kerana menonton.